Kanega de Cassian Kabanikong Hagenik Arkos Nem, Kumbabro Kirfubola Kalenka Pertake Tipiakane, and Bahakanik season Kabarshidam, and Naklo Radu Chimla and Lepaha had Watakata, about like you Ruba Hakanik World Cup Korashidam, Managaling Hajo, Chimla Astibania Lamela Kajonkarip and Poichakatong, Kumta Onsko Perlegata, Hakabornado, Ula Shakantan Nagibabun Baki Awards, Kumta. Katkum gaji itu yang kelapa tak keluar. Abba kini gaji yang akan tak kerja Ronaldo nak kini kelai tiri ki award. Kata ke UEFA Men Player of the Year. Kata ke FIFA the best. Abad kum juru ke Ballon d'Or. Kadi kesin kemani kong hak ni ke Arpus 6. Hak bahkan ni kamla asti abad mudur. Hak bakar tengah Ronaldo habar lai tiri kini ke award. Kam syam lami hak ni kendi ke bawah Abad wad hak katup yang kelai penguruh. Kam syam lami. Kum takkan ni kelapan lengongan yang kibabuan. Mbak kum juru kelapan pusan pat. Ya kino kerjaan cuy yang berangkat lengke percaya. Mbak onam selam syu Ronaldo unsa inoy ke comfort ball. Namar ke arta cuy kelarang pa. Kum tak halor kini kiai borok kibalami. Nak leng way ni kipleh berem cuy Manchester United. Ulong. Mbak Ronaldo syam lalek pa kini kisizan ke perang syedap. Kum tak udon hok. Mbak onam ikar tengah kini borok lai teliki awad. Hari kiai kipat ke banak leng cuy usdan marpen pa. Kum kini ke por kalong. Mbak Ronaldo ulas satu ya kau ini kawat cung kata mana usna macam kerja borlong benda kelinga cung ini kamu beri usul tu Ronaldo ulas satu kau ini kawat kamu dihok panjo bat kata kade ya kas nam kupa mudir cuyo bat kade hero usna macam kerja kum tahang ni pilai hero ya kene kucing tu bat pilai hero bat mudir bahau tu usnam nak kelu Ronaldo lalai bah kau ulka bat kum juru ulai rap kerana mudir panjo Champions League borlah tebru parasan pukul hari hak bah kado bau mino anak dek kalau pre mudir hadian pan. Jawapan mana Luka Modric? Kulish Wall.